Lori dah rosak kenapa masih teruskan perjalanan? Itulah yang menjadi persoalan di kalangan netizen selepas menonton video ini. Menerusi video yang dikongsikan dapat dilihat, sebuah lori dipandu dalam keadaan tidak stabil, dipercayai sedang mengalami kerosakan. Sebaik sahaja tiba di kawasan berselekoh, lori tersebut mula terbalik. Bang menyengit sah lori ni. Bibi, slow, slow. Tayar belakang dah menyengit tu. Bang, berhenti bang, bahaya bang. Ya Allah bang. Dari tadi bang. Ah bang. Aduh, bahaya tu. Abang cek lori abang. Bahaya yo. Eh, nyam.